Selepas pelakon Zahirah McPherson, kemelut di antara pelakon Fathia Latif dan Zarina Anjouli pula mula menjadi perhatian dalam kalangan warganet. Sebelum ini, Zarina yang lebih mesra disapa Anju tampil mendedahkan sikap sebenar Fathia yang dikatakan busuk hati kerana mengutuk Zahirah bertalu-talu. Kurang senang dengan pendedahan itu, Fathia tampil membidas kenyataan Anju dan membongkar segala perilaku buruk bekas rakan baiknya itu. Enggan berdiam diri, Anju tampil membalas kenyataan Fathia yang dikatakan semakin keterlaluan menerusi hantaran di Instagram story, bagaimana